Hello guys, Assalamualaikum dan salam sejahtera So, hari ni kita akan buat ulang kaji tentang Subject Science, tingkatan 4 iaitu penilaian akhir tahun So, mungkin sebab ada sekolah yang buat examination ataupun ujian So, kita akan buat ulang kaji, tingkatan 4, Subject Science, SPM So, first kita akan ada soalan objektif So, kertas 1 ada 50 soalan, 50 markah Kita akan buat satu persatu Dan kita akan terangkan kenapa jawapannya sebegitu yang pertama antara yang berikut yang manakah ialah langkah ketiga dalam kaedah penyiasatan saintifik. So, ini dalam bab satu penyiasatan saintifik. Mula-mula kita kena tahu apa. Kena tahu masalah dia apa. Lepas kita dah tahu masalah apa, kita akan merancang pemboleh ubah. Kena tahu pemboleh ubah yang bergerak balas, dimalakan, yang dimanipulasi. Langkah yang ketiga adalah membuat hipotesis barulah kita boleh merancang eksperimen dan merekodkan data. Jadi, antara berikut langkah ketiga dalam penyiasatan ialah membuat hipotesis. Hipotesis ialah kesimpulan awal. So, jawapannya B. Soalan yang kedua, apakah yang perlu dilakukan jika satu hipotesis ditolak? Okey, ini juga dalam bab satu. So, bila dicakap, bila hipotesis kita ni ditolak, dia tidak uh, kena mengena dengan eksperimen kita atau lari ataupun tidak teli kena buat apa kena buat hipotesis baharu itulah yang perlu kita lakukan membuat hipotesis baharu so jawapannya adalah B untuk soalan nombor 2 okey next okey next adalah soalan nombor 3 Raja satu menunjukkan otak manusia. Apakah fungsi bahagian berlabel P? So, bahagian otak ni kita kena tahu dulu bahagian-bahagiannya apa. Okey, ada tiga komponen utama dalam otak manusia. So, bahagian yang paling besar sekali ini, kita panggil bahagian ni cerebrum. Cerebrum. Okey, jadi bahagian yang hitam sikit kat bawah ni, kita panggil dia cerebellum. Ha, ni cerebellum. Ini cerebellum. S E R E B E L U M yang atas ni S E R E B R U M ha, ada tadi E. Ini cerebrum, ini cerebellum. Ha so beza. Yang paling besar ni kita panggil bahagian dia cerebrum. S E R E B R U M. Okey, jadi bahagian yang besar ni fungsi dia adalah untuk mengawal fikiran, untuk daya ingatan kita. So dia mengawal fikiran, pemikiran, untuk uh, mengawal ingatan kita ini semua kat bahagian yang paling besar ni so tiga bahagian yang saya cakap ni adalah yang pertama iaitu cerebrum untuk mengawal ingatan dan juga pemikiran so bahagian yang kedua yang warna hitam ini adalah cerebellum di mana fungsi dia nak kekalkan keseimbangan badan Bahagian yang ketiga yang panjang ni di bawah ni nama dia adalah medula oblongata untuk mengawal tindakan luar kawal. Itu adalah tiga komponen dalam otak manusia yang penting. So ingat yang paling besar ni untuk mengawal pemikiran dan menguatkan ingatan. Bukan menguatkan ingatan, mengawal ingatan. Ingatan kita akan disimpan di sinilah. Yang kecil sikit yang bawah ni untuk apa? Untuk keseimbangan badan medula oblongata mengawal tindakan luar kawal. Itu bahagian otak. Okay, next soalan nombor empat. So, antara sistem berikut yang manakah membolehkan koordinasi dalam badan manusia dicapai? So, dalam badan manusia ni macam mana koordinasi tu dapat dicapai melalui apa? Melalui sistem saraf manusia sebab apa sebab sistem saraf manusia ni um, sebab sebelum tu kita kena tahu apa itu koordinasi koordinasi ni merupakan membolehkan kita menyesuaikan diri terhadap perubahan dalaman dan luaran sebab itulah kita mempunyai sistem saraf jadi sistem saraf manusia ni berfungsi untuk menerima sistem saraf manusia ni fungsi dia untuk menerima dan untuk bergerak balas terhadap rangsangan so dalam sistem saraf kita ada sistem saraf pusat dan juga sistem saraf periferi dekat pusat kita ada terdiri pada otak dan saraf tunjang periferi kita ada sistem saraf soma dan juga autonomi so nak buat apa dijadikan cerita jadi kat sini dalam sistem saraf ni ada neuron ada neuron deria ada neuron motor dan juga kita ada satu lagi neuron yang dipanggil neuron. Kita ada neuron deria, neuron motor dan neuron perantaraan. Neuron-neuron ni dapat menghasilkan satu sistem saraf dan dapat kita sebagai manusia dapat bertindak balas terhadap rangsangan. So, yang bolehkan kita berkoordinasi badan dalam badan manusia dicapai ialah sistem saraf. Sebagai kepada soalan nombor 5, apakah kepentingan koordinasi badan? Jadi, pentingnya koordinasi badan ni, paling penting adalah untuk membantu manusia mengelak daripada situasi berbahaya. Contoh yang kita ambil, contohnya tindakan refleks dan tindakan luar kawal. Tindakan refleks contohnya, terpegang benda panas, kita akan terus angkat. Kerana apa koordinasi badan ni, dia membantu kita mengelakkan daripada kecederaan yang lebih serius. Okey. Next kita pergi kepada soalan nombor 6. Rajah 2 menunjukkan sejenis neuron. So seperti yang saya terangkan tadi, neuron ni terbahagi kepada tiga, ada tiga jenis. Ha kena fahamkan betul-betul. Dalam sistem saraf ni ada banyak berjuta-juta neuron di dalamnya dalam sistem saraf kita. So neuron pula terbahagi kepada tiga. Kita ada deria untuk fungsinya menghantar impuls saraf dari organ deria, contohnya daripada kulit, mata, telinga, lidah dan hidung ke sistem saraf pusat ke otak. Contohnya macam mana kita boleh melihat sebab ada neuron deria. Dekat mata kita ada neuron deria dia boleh hantar dekat otak sebab tu kita boleh melihat. Macam mana kita boleh rasa ada neuron deria dekat lidah kita. Itu yang penting yang pertama tentang neuron deria. Dan kita akan cakap tentang neuron motor. Neuron motor ni, bila neuron deria tu dah hasilkan impuls, neuron motor ni bawa buat apa? Neuron motor ni akan bawa impuls yang dihasilkan oleh neuron deria ke sistem saraf pusat, ke otak. Jadi, fungsi neuron motor ni, fungsi dia sebagai pengangkutan saja. Dia tolong angkat. Okay, next kita ada neuron perantaraan. Jadi, neuron perantaraan ni, dia menghubungkan neuron deria dengan neuron motor pindahkan impuls saraf dari neuron deria ke neuron motor. So yang paling penting kita ada neuron deria, neuron motor. Di antara kedua-dua tu kita ada neuron perantaraan. Okey saya akan tunjukkan gambarnya nanti ya. So se sebelum tu gambar rajah ni cara nak ingat dia senang je. Okey first sekali kalau awak nampak gambar macam ini, kat tengah-tengah dia ada bulat macam ini kita panggil dia sel badan. Ini adalah hin untuk neuron deria jadi, gambar rajah yang ditunjukkan ni neuron deria. So, dia cakap fungsi dia apa? Fungsi dia adalah untuk membawa impuls dari organ deria ke saraf pusat. Itulah fungsi neuron deria. Okay, simple je. So, kita tengok dekat uh, kita punya buku. Okay, so neuron-neuron ni ada tiga saya cakap. First sekali, kita ada neuron deria. Nampak? Hint dia kat sini ada bulat dekat tengah iaitu kita panggil dia sel badan. Okay. Then, kita ada neuron motor. Neuron motor ni simple je. Hint dia, dia gabung dengan efektor ataupun muscle kita. Dia gabung dengan muscle kita. Kalau awak nampak ada macam muscle, ada macam bentuk muscle kat sini ataupun efektor, ialah neuron motor. Kat tengah-tengah dia tak ada sel badan. Itu beza dia hampir sama neuron motor dengan neuron deria tapi tak ada sel badan. Dia bergabung dengan muscle. Dengan. Okey, di antaranya ketengah-tengahnya adalah neuron perantaraan terdiri daripada dendrite sahaja. Neuron perantaraan. So ada tiga jenis neuron. So kena ingat jenis-jenis neuron. Okey, dapat. Okey, simple je. Okey, next kita tengok soalan nombor tujuh. Raju telah menghidap penyakit polio polio ni yang macam kaki gajah, tangan gajah ha, tu sakit yang polio lah sebab tu masa kecil kita kena ambil vaksin untuk mengelakkan sakit-sakit yang berbahaya seperti polio jadi Raju telah menghidap penyakit polio semasa dia berumur 5 tahun penyakit ini menyebabkannya lumpuh dari bahagian pinggang hingga ke bawah maksudnya dia tak boleh gerak lah daripada pinggang ke kaki dia semua lumpuh Antara berikut yang manakah mungkin diserang oleh virus tersebut? So, agak-agaknya bahagian manakah yang diserang oleh virus tersebut? Ha, jadi sebab dia tak boleh gerak daripada pinggang dia sampai bawah, jadi neuron yang terlibat ialah neuron motor. So, tadi kita belajar kan neuron motor fungsi dia apa? Kena tahu setiap fungsi baru kita tahu kenapa penyakit ni boleh menyebabkan neuron tersebut tidak berfungsi. Okey, neuron motor ni fungsi dia dia bawa. Tugas dia adalah untuk membawa impuls saraf dari sistem saraf pusat daripada otak daripada saraf tunjang tu bawa ke mana? Bawa ke efektor, ke otot. So, bila kaki dia dah tak boleh gerak, maksud dia contoh dia rasa, contoh contoh kaki dia kita terpijak benda yang tajam, dia rasa tajam tu. Tapi dia tak boleh gerak sebab apa? Otak Uh, neuron dia dia dah hantar dah impuls dekat otak dah cakap kaki dia sakit untuk lepas tu dia kena angkat lah daripada tepi jak paku tu tapi apa yang jadi neuron motor dia tidak berfungsi neuron motor ni fungsi dia membawa impuls daripada otak tu saraf tu daripada sistem saraf pusat ke otot-ototnya untuk bergerak bila tak berfungsi tu yang jadi lumpuh ha, dia punya otot tidak mampu bergerak kerana apa? Virus tu telah masuk kepada neuron motornya. So, tidak berfungsi. Okey, simple. Kita pergi kepada soalan nombor 8. Jadi, dikata Raja 3 menunjukkan sejenis neuron. Okey, neuron apa ni? Ha, tengok betul-betul. Neuron apa ni? Ha, neuron apa? Cuba tengok. So, neuron ni kalau tengok kat tengah tak ada sel badan. So, dia adalah neuron motor. Ha kalau ada sel badan dia adalah neuron deria kalau ada kepala saja dia adalah neuron perantaraan. Jadi apakah bahagian yang berlabel X? So X ni ditunjuk dekat dalam. So nombor 8 X ialah yang bahagian dalam ni. Bahagian dalam ni kita panggil dia badan sel. Kalau yang kat luar ni dia adalah dendrite. Ha. So so bahagian dalam itu kita panggil dia badan sel. So kena fahamkan betul-betul. Kalau akson ni, akson ni ialah yang ni. Nampak ni. Ha. Yang hujung-hujung ni kita panggil dia akson. Kalau dendrit, ah ha, yang hujung-hujung ni yang macam cabang-cabang ni dendrit. Kalau uh, dendron ni macam kat badan dekat ni. Yang macam panjang panjang ni kita panggil dia dendron. Ha, so kena bezakan. So jawapan dia X ni ialah badan sel. So, kita pergi kepada soalan nombor 9. Di manakah letaknya neuron perantaraan? So, neuron perantaraan terletak di sistem saraf pusat. Ha, kena tengok betul-betul. Neuron perantaraan terletak di sistem saraf pusat. Nombor 10. Bahagian otak yang manakah mengawal tindakan luar kawal? So, bahagian otak ada 3. Kita ada cerebrum, cerebellum dengan kita ada medulla oblongata. So ingat tak tadi yang depan kita cakap fungsi dia apa? So awak kena ingat bahagian yang paling besar dekat otak tu fungsi dia adalah untuk mengawal pemikiran dan ingatan. So yang paling besar ialah cerebrum. Ini untuk fungsi dia kawal ingatan, kawal pemikiran. Bawah dia bahagian yang berluri hitam tu cerebellum untuk mengawal keseimbangan. Dan yang paling penting adalah medula oblongata adalah untuk mengawal tindakan luar kawal. So 10 jawapannya D. So kena ingat tiga bahagian otak. Okay next kita pergi kepada soalan nombor 11. Soalan nombor 11 cakap antara berikut yang manakah ialah satu contoh tindakan refleks? Refleks ni kita dia refleks, dia berlaku secara tiba-tiba tanpa dikawal. So tindakan refleks ialah bersin menyanyi kita boleh kawal kita nak nyanyi ketap berlari, tidur pun boleh kawal. K12 okay, apakah yang dirembeskan oleh kelenjar endokrin? Jadi kelenjar endokrin ni merembeskan hormon. Ah ha, keringat. Okey next nombor 13. Okey sebelum kita pergi soalan nombor 13 fahamkan dulu sistem endokrin manusia. Jadi sistem endokrin manusia ni fungsinya nak hasilkan hormon oleh kelenjar endokrin kelenjar endokrin ni ada banyak kalau dekat otak tu ada pituitary so then kita ada dekat uh, ginjal kita adrenal kita ada dekat pancreas pun ada juga dekat ovary dengan testis pun ada untuk rembeskan hormon lelaki dengan hormon perempuan so kita pergi terus kepada soalan nombor 13 Okay, soalan nombor 13 menceritakan tentang sistem endokrin manusia kelenjar yang manakah A B C dan D ialah kelenjar yang merembeskan hormon untuk mengawal kadar metabolisme Jadi yang mengawal hormon kadar metabolisme ialah kelenjar yang mana so kena tahu dulu yang mana satu A ni pituitary B ni thyroid so kita ada C ni adrenal kita ada D kejap D ovary Okey saya ulang balik A ni kita ada kelenjar pituitary B thyroid So C kita ada adrenal Sorry D kita ada pancreas So yang mana satu yang perlu untuk mengawal kadar metabolisme So kita lihat Jawapan dia ialah kelenjar thyroid So fungsi kelenjar thyroid ni adalah untuk mengawal kadar metabolisme Yang kat B ni Mengawal pertumbuhan mental dan fizikal walaupun kedudukan dia dekat kita punya hmm, lehih, thyroid so tapi dia fungsi dia adalah untuk mengawal metabolisme kalau A ni kelenjar pituitary tugas dia adalah untuk mengawal kadar pertumbuhan badan Ha, kalau kekurangan hormon pituitary ni, bahagian A ni kat otak ni, pituitary ni kalau kurang, kadar pertumbuhan dia akan terbantut. Kalau terlebih, akan jadi gegasi. Itu so, kalau tengok kadang-kadang berlakunya kanak-kanak kadang -kadang yang terbantut. Kadang-kadang berlaku juga kanak-kanak yang terlampau besar. Okey. Apa yang berlaku kalau uh, fungsi C pula? C tu kita ada kelenjar adrenal. So, kelenjar adrenal ni dia adalah untuk mengawal keseimbangan air dan garam. Sebab dia berada dekat kita punya ginjal, dekat kita punya buah pinggang. So, fungsi dia adalah untuk mengawal air dan garam di dalam darah. So, kita juga ada pancreas. Pancreas ni fungsi dia mengawal aras glukos gula dalam darah. Sebab tu pentingnya pancreas ni. Penyakit kencing manis, mostly pancreas dia tidak mampu untuk menghasilkan insulin yang cukup untuk menukarkan gula kepada energi tenaga. So, kat situ. So, kita juga ada kat ovary, kat perempuan sebab untuk merangsang penghasilan susu, uh, perkembangan seks. So, kita ada testis pada lelaki fungsi dia perkembangan hmm, seks bagi lelaki. Okay, simple je. So, kena fahamkan betul-betul dalam sistem endokrin manusia untuk merembeskan hormon. Okey, kita pergi kepada soalan nombor 14. Soalan ni menarik. Okey, soalan ni tentang tindakan luar kawal dan juga dalam kawal. So, kena pilih tindakan yang mana. Dalam kawal ke luar kawal. So, dalam satu perjalanan pulang, Alex telah dikejar oleh seekor anjing. Siapa suka main Mobile Legends, kita ada Pupul dengan Kupah. So, Kupah telah mengejar Pupul. Jadi, apakah hormon yang dirembiskan bagi membantu Alex menghadapi situasi cemas seperti ditunjukkan dalam Rajah 5? Jadi, hormon yang perlu dirembiskan sebab supaya Alex ni lari dari lagi laju adalah hormon adrenalin. adrenalin ataupun adrenalina bahasa Melayu dia adrenalin adrenalin ni kena dirembeskan contoh contoh kita nak lari sukan kan bila adrenalin kita rush dihasilkan lagi banyak kita lagi bersemangat untuk lari lagi laju ha, itu yang berlaku sama juga masa orang bercinta bila bercinta hormon adrenalin ni lah yang menyebabkan jantung kita dup dap dup dap ha, kalau hormon insulin ni untuk tukarkan glukos kepada gula eh glukos kepada energi dalam badan kita dihasilkan oleh pankreas. So her, hormon tiroksina ni dekat tiroid dekat kita punya tiroid dekat leher tu progesteron ni untuk perempuan. So nak lari lagi laju supaya uh, kupa tak kejar pupul kenalah keluarkan hormon adrenalina. Okay, next soalan nombor 15. Kita nak kaji maklumat yang diberikan. Memperlahankan impuls saraf menjadikan pengguna kurang cemas. Apakah jenis dadah yang dihuraikan di atas? So, simple je. Kalau kita nak kurangkan kita punya anxiety, kita ni kadang-kadang uh, terlalu cemas. Contoh, orang yang nak present, nak membuat satu persembahan, dia jantung dia dudap-dudap, dia tak nak nanti macam sakit jantung. Kalau orang, contoh artis, dia nak berlakon, pergi live concert dia nak tenangkan hati dia, dia kena makan dadah yang dipanggil ubat penenang. Ha, ubat penenang ni membantu untuk mengurangkan sifat cemas dalam hati dia. Ha, okay, so it's good kena makan. Kalau orang tu, dia ada anxiety, ada kerisauan yang melampau. Tapi kalau kita orang biasa, tak apa, tak perlu makan. Next adalah soalan nombor 16. Rajah menunjukkan kromosom dengan dua kromatid. Apakah bahagian yang berlabel X? Jadi bahagian yang berlabel X ialah gen. Ha gen. Dalam kromosom terdapat banyak gen. So gen-gen inilah yang membawa variasi daripada induk. Contohnya kalau pokok tu daripada induk pokok ah, kalau kita contoh daripada mak dan ayah kita. Adalah sebab itulah kalau anak lahir, contoh mata dia ikut mak, rambut ikut ayah, dia membawa jin-jin bapa dan ibu kita. So, kena faham betul-betul ini bab ni tentang mitosis dan meiosis. So, dalam kromosom ni kita kena tahu satu-satu yang mana fungsi dia. Okay, next kita pergi kepada soalan 17. Rajah 7 menunjukkan pembahagian sel daripada sel induk So, dia akan hasilkan dua sel anak. Di manakah pembahagian sel ini berlaku dalam tubuh manusia. So, dalam tubuh manusia, dia berlaku dalam yang mana satu? Testis ke, ovari ke, sel soma ke, sel gonad. So, dia berlaku dekat sel soma. Sebab dua sel anak terhasil. So, maksud dia kat sini bila dua sel anak terhasil ni Sekali pandang, awak boleh tahu dia adalah satu proses yang dinamakan proses mitosis ha, Tengok dekat sel anak je berapa Kalau empat sel anak terhasil, proses dia meiosis Berlaku pada sel pembiakan iaitu testis dan juga ovari So, ada tiga yang penting Soma, testis, ovari Selain daripada sel pembiakan kita panggil dia sel soma. Sel di mana contohnya kat kita punya uh, kita punya pipi, kita punya muscle uh, tu semua sel soma. Uh, dia berlakunya mitosis sebab dua sel anak terhasil. Ingat, kalau empat sel anak terhasil barulah meiosis berlaku pada sel pembiakan. Okey, simple je. Okey, next kita akan pergi kepada soalan nombor 18. Okey, soalan nombor 18 tentang variasi. So, Raja 8 menunjukkan penentuan jantina bagi manusia. Okey, tentang bilangan kromosom. Jadi, bapa kita ada 44XY. Ibu 44XX. Jadi, dia berlakunya proses apa kat sini? meiosis bila persenyawaan berlakunya meiosis jadi proses meiosis ni berlaku dekat sel pembiakan ni so maka dia pecah dia jadi 22x 22y dia akan bahagi dua kan 44 bagi 2 22 kan seorang akan ambil x seorang akan ambil y so next kat sini bersama ibu 44xx sebab perempuan dia adalah xx lelaki xy so jadi 22x 22 tambah x so jadi bila dia pindah silang berlaku sebab proses meiosis berlakunya pindah silang bila anak yang uh, sel kromosom 22 tambah X bergabung dengan kromosom 22 tambah X dia akan jadi 44 XX uh, itu. Jadi 44 XX tu jantina dia adalah perempuan. So kita tengok yang mana jawapan yang betul. So jawapan yang betul ialah A, e, 44 XX perempuan. So macam mana pula nak dapatkan uh, 44 XY lelaki? Dia berlaku jika persenyawaan antara uh, 22X dengan 22Y. Contoh 22X ni dengan 22Y ni bila dia bersenyawa dia akan dapatlah anak lelaki. Tengok dia punya uh, line ni. Mana kawin dengan mana? Mana pindah silang dengan yang mana? So tak mungkin dapat 22XY dengan 22XX sebab telah berlaku pindah silang. Kromosom tu dah bergabung. Okey, soalan nombor 19. Raja 9 menunjukkan satu proses yang berlaku dalam tubuh manusia. Ovary. Ovary melakukan proses X keluarlah ovum. Jadi proses X ni kita panggil proses apa? Nombor 19, proses X tu diberi nama proses meiosis. Kan tadi saya dah cakap, bila berlaku dekat organ pembiakan, maka proses yang berlaku ialah meiosis. Selain organ pembiakan, proses itu adalah mitosis. Dekat sel soma, contohnya dekat pipi lah, lengan dan sebagainya. Replikasi dengan persenyawaan bukan. Persenyawaan ni bila ovari, kita ada sperm, kita ada testis hasilkan proses X bila ovum dengan sperm ni bergabung ha, tu persenyawaan so kena fahamkan betul-betul Okay, next kita ada soalan nombor 20 seorang pesakit mempunyai gejala-gejala penyakit bakal seperti berikut kehadiran kromosom seks XO perempuan yang tiada head dan tidak boleh melahirkan anak itu adalah simptom-simptom yang berlaku jadi penyakit apakah yang dihadapi Penyakit yang dihadapi ialah sindrom Turner. Okey. jadi soalan ini sebenarnya termasuk uh, dari segi subtopik mutasi kromosom. Kita belajar ada dua jenis mutasi: mutasi gen dengan mutasi kromosom. Jika uh, melibatkan kehadiran lebih kromosom ataupun kurang kromosom, maka dia adalah mutasi kromosom. Tengok kat sini, dia tulis kat sini. Kehadiran kromosom seks XO. Maksudnya, perempuan yang normal mempunyai kromosom XX. So, dia ada XO. Maksudnya, dia kurang satu kromosom seks X. So, dia berlaku pada perempuan. Sebab tu, perempuan ni tiada hit dan tidak boleh melahirkan anak. So, sindrom dia dinamakan sindrom Turner. Dia kecacatan yang menghalang perkembangan ciri-ciri seks kunda perempuan. Sebab tu dia tidak boleh melahirkan anak kurang kromosom X pada sel pembiakannya. Okay, so itu Turner. So yang lain tu macam mana pula? So kita tengok pula sindrom Down. Ha, ni ramai pernah dengar kan kalau tengok bersamamu. Sindrom Down ni disebabkan oleh kelebihan satu kromosom dalam sel. Ini menyebabkan anak yang dilahirkan mengalami kecacatan akal. Okay, kita tengok. Itu adalah sindrom Down di mana kromosomnya terlebih. Okey, kromosomnya terlebih dekat sindrom Down. So, kurang pun tak boleh, lebih pun tak boleh. So, kita kena doa-doa lah bagi siapa yang dah berkahwin supaya anaknya cukup sifat kromosomnya cukup. Okay, then kita pergi kepada sindrom cleaner filter. Sindrom cleaner filter ni apa pula? Jadi sindrom cleaner filter ni agak-agak dia sindrom ke apa pula? Siapa tahu? Ha, dia sindrom apa? Okey. Sindrom Cl cleaner filter ni bahasa mudah dia kita cakap dia bapolah. Bapuk ha, Klinefelter ni lelaki tu mempunyai ekstra lebihan um, lebihan kromosom sex X dia sepatutnya lelaki kan XY so sindrom Klinefelter ni dia ada XXY dekat sel pembiakan dia terlebih kat situ hormon perempuan sebab tu dia macam perempuan sikit ha. kalau tenor ni perempuan yang kurang kromosom seks X. Kalau clinical ni lelaki yang terlebih kromosom X. Okay. Kalau albinisma ni adalah yang selalu berlaku dekat Eropah. Di mana dia bukan mutasi kromosom tetapi mutasi gen iaitu albino. Berlaku apabila gen tidak dapat menghasilkan pigmen melanin pada kulit. So kalau kita orang Asia, Asia kita punya kulit ni hitam-hitam, coklat-coklat sebab dalam kulit kita tu banyak melanin. Kalau kita pergi pantai, kena panas, so melanin tu akan bertambah, so kulit kita makin jadi hitam. Kalau kita duduk rumah, makin putih lah sebab melanin tu kurang, dia tak kena matahari. So, apa yang berlaku dekat albino ni, dia mempunyai gen albino. So, dekat albino ni, dia tidak dapat menghasilkan melanin dekat kulit dia sebab tu kulit dia putih. Ha, dia bukan macam mak saleh putih tu. Dia putih yang terlalu putih. Sangat putih. Ha, boleh google lah tentang albino. Okey. Selain tu, dekat mutasi gen kita ada penyakit sel anami, anemia sel sabit. So, dia akan kesukaran bernafas. Kita juga ada buta warna dan hemofilia. Semua tu penyakit-penyakit gen hemophilia ni... Uh, dia Darah dia susah nak beku. Contohnya kalau dia luka sikit, uh, dia tak ada kita panggil. Um, dalam sel darah kan kita ada yang boleh bekukan darah tu. Nama dia apa? Um, nama yang boleh bekukan darah kita ada sel darah merah, sel darah putih, platelet. So kalau orang yang kena hemophilia ni darah dia susah nak beku. Itu juga mutasi... Uh, kita panggil mutasi gen Ada masalah dekat gen-gen dia Kalau mutasi Yang kita panggil um, Mutasi kromosom ni Dia contoh terlebih kromosom Atau kekurangan kromosom Contohnya sindrom down, klinia falter Dengan Turner. Okay next kita pergi kepada Nombor 21 Rajah 10 menunjukkan Pembentukan sepasang anak kembar Okay anak kembar ni dia possible nak berlaku. So, tapi tak semualah orang yang dah berkahwin tu akan dapat anak kembar, tapi kemungkinan akan berlaku anak kembar. Dan macam mana dia boleh berlaku? So, soalan dia antara yang berikut, yang manakah benar tentang kembar itu? So, yang manakah benar? Soalan nombor 21. Okey, first sekali kita kena tengok ada dua jenis kembar. Kembar dia, yang pertama kita panggil kembar seiras. Yang kedua, kembar tak seiras. Okey, kena bezakan betul-betul kembar seiras dengan kembar tak seiras ni. Kalau kembar seiras ni, apa yang berlaku, dia hanya melibatkan satu ovum. Ha, kita ada satu ovum saja. Macam soalan ni, kita ada sperm, kita ada ovum. So, melibatkan satu ovum saja. Nampak? Berlakunya persenyawaan, sperm masuk dalam ovum dah berlaku persenyawaan tiba-tiba apa yang berlaku berlakunya kat sini pembahagian sel kat sini apa yang berlaku dia membahagi dua sebab tu terda, terjadi dua baby kalau macam biasa dia tak bagi dua kalau anak yang seorang tu dia jadi satu je da, sebab tu dapat satu baby ha ni case ni berlaku tiba-tiba berlakunya pembahagian sel jadi dua dua baby so ini dinamakan kembar seiras kalau kembar tak seiras ni dia dihasilkan oleh dua ovum. Ovum yang pertama, kita ada ovum yang kedua. Sebab perempuan kan mempunyai ovary. Ovary ada kiri dan kanan, dua-dua boleh hasilkan ovum. Bagi perempuan yang sangat subuh, dia dua-dua ovum tu boleh dikeluar. Dua-dua ovary tu boleh menghasilkan ovum dan ovum tu boleh um, ada chance probability dia uh, dia untuk bergabung dengan sperm. Okey, bila kembar tak seiras ni, sperm bersenyawa dengan dua ovum yang berlainan. Kalau macam ini, satu ovum je, jadi dia kembar seiras. Ha, kalau kembar tak seiras, dia menggunakan dua ovum yang berbeza. Dua sperma pun yang berbeza. Sebab itulah, kembar tak seiras ni, walaupun lahir sama, muka dia tak sama. Contoh, muka dia lain sikit lah. Kalau kembar seiras ni, hampir sebijik sama ha, Itulah yang dimaksudkan Okey So, kena fahamkanlah tentang kembar seiras dengan kembar tak seiras Macam mana pula kembar siam? Kembah ha, kembar siam ni macam mana? Kembar siam ni kita kalau boleh doa lah untuk kita elakkan dia So, kembar siam ni kesian sikit ha, Supaya kita dielakkan lah apa yang berlaku ialah badan bayi tu bercantum ah ha, tu kembar siam dalam satu badan contoh ada dua kepala so kembar siam ni sebenarnya dia daripada kembar seiras ah ha, dia macam gini juga ada satu sperm satu ovum bersenyawa so kat sini proses tiba-tiba proses ni membahagi tapi tak jadi dua bayi contoh dia bercantum Contoh, kalau kes yang kecil, dia cuma bercantum kat tangan. Ha, boleh buat operation untuk ha, Putuskan, tak adalah putuskan tangan Contoh pisahkan tangannya ha, Itu yang berlaku dekat kembah siam Okay, so Doa lah yang baik-baik ya. Okay, next soalan nombor 22 Antara variasi berikut yang manakah dipengaruhi oleh faktor persekitaran Yang dipengaruhi ialah berat badan So, berat badan seseorang tu berbeza dengan faktor persekitarannya Kalau persekitarannya kat situ selalu masak so dia makan banyak so berat badannya adalah lebih tinggi. Kalau faktor persekitarannya kat situ kurang masak, selalu berpuasa, suka nak cari makanan so berat badannya rendah. Itu kita panggil variasi selanja. Kalau tak silap saya saya akan double confirm. Okey betul, variasi selanja. Di mana variasi ini mm um, dipengaruhi faktor-faktor persekitaran. Contohnya ketinggian. Kalau kecil-kecil suka minum kecil-kecil selalu makan sayur, selalu minum susu. So, dia akan lebih tinggi berbanding selalu makan yang kurang nutrisi. Contohnya berat badan, warna kulit. Kalau duduk kat Afrika, kulit hitam sebab terdedah dengan matahari. Kalau duduk dekat Malaysia ni, kulitnya kurang hitam sebab selalu duduk dalam rumah. Aa, itu contohnya. Kalau uh, variasi tidak selanjar, contohnya adalah kumpulan darah, corak cap jari, lengkapan cuping telinga, sebab lahir lahir dia dapat macam tu. Itu adalah variasi tak selanjar. Dipengaruhi oleh faktor genetik. Kenapa kita darah O, kawan kita darah A sebab genetik. Mungkin ayah kita darah O, sebab tu kita dapat darah O. Ha, itu dipanggilkan variasi tidak selanjar. Lahir lahir memang dah ada dan tak boleh kita nak tukar. Okey, dan kita ada soalan nombor 23. Graf dalam rajah 11 menunjukkan satu contoh variasi dalam kalangan sekumpulan murid di sekolah. So kita ada bilangan murid, kita ada x. So apakah yang diwakili oleh x? Okey. So, kalau kes macam ini ini adalah contoh yang kita panggil dia adalah variasi tidak selanja. Okey sebab ada banyak-banyak murid contoh dalam sekolah tu ada seribu dibahagikan oleh empat kelas. So dia adalah kumpulan darah. Sebab kumpulan darah ada empat. Kita ada ada darah A, darah B, AB dengan O. Kalau ketinggian susah nak buat macam ini. Ha, warna kulit pun tak boleh sebab ada yang hitam, ada yang hitam manis, adalah ada yang kuning langsat, ada yang putih melepak so, susah. Ah ha, so kena tengok dekat graf yang terhasil kalau keluar empat macam ini adalah tentang darah. So, itu je. Next, soalan 24. Raja 12 menunjukkan struktur dua jenis atom. So, kita ada atom P dengan atom Q. So, yang warna hitam tu elektron. So, kat sini ada dua elektron. Kat sini ada tiga elektron. So, dia tanya apakah persamaan antara atom P dan atom Q. So, persamaan dia ialah mempunyai nombor proton yang sama. Dia mempunyai nombor proton yang sama. Betul ke salah? Oh, maafkan saya. Yang kat tengah ni adalah proton. So, betul tak dia mempunyai nombor proton yang sama? Betul? Sini ada satu proton. Kat sini pun proton. Kalau elektron dia berbeza. Kat sini elektron ada satu. Kat sini ada dua. Ha. So, kat sini yang persamaan dia mempunyai nombor proton yang sama. Next, kita pergi kepada nombor 25. Raja 13 menunjukkan jadual berkala yang tidak lengkap. Unsur so, yang manakah mempunyai nombor proton 4? Okay, yang manakah mempunyai nombor proton 4? Jadi, yang mempunyai nombor proton 4 ialah Q. Ha, Q mempunyai nombor proton dia 4. So, macam mana saya tahu kat Q ni mempunyai nombor proton 4? So, mudah sahaja. Okay, So jawapannya Q yang mempunyai 4 proton sebab apa? First sekali awak tengok uh, dia dekat yang dekat kotak nombor berapa? So ni kotak yang pertama, ni kotak yang kedua. So bila kotak yang kedua ni maksud dia kat sini nombor elektron dia ada 2 kat belakang. So 2.2. Kotak yang pertama boleh masuk 2, kotak yang kedua ni dia mempunyai 2 elektron. So maksud dia bila tanya nombor proton jadi 2 tambah 2 sama dengan 4. So kalau R contoh R R ni berapa? So R ni berada dalam kumpulan ni kumpulan 1 2 3 4 5 6 7 8. So R ni adalah kumpulan 4. Kalau sebelah sini dia tambah 10. So R ni adalah kumpulan 14. So maksud kumpulan 14 ni maksudnya dia, dia mempunyai 4 elektron valence. So maksudnya dia, dia berada kat dua kotak So 2.4 So dia 2.4 So R ni nombor proton dia adalah 4 tambah 2 6 ha, Contoh dia macam itu Senang je Ok nombor 26 Maklumat di bawah adalah tentang ciri-ciri satu zarah subatom Terdapat dalam nukleus bercas positif tidak boleh bergerak Okey, bila dia bercas positif dalam nukleus nama dia adalah proton. Jadi 26 adalah B. Kalau dia charge negatif berada di luar nukleus nama dia adalah elektron. So, nukleonnya apa? Nukleon ialah proton tambahkan dengan neutron. So, dapatlah nukleon. Okey, pergi kepada soalan nombor 27. Jadual 1 menunjukkan bilangan proton dan neutron bagi zarah W, X, Y dan Z. Unsur yang manakah adalah isotop? So, Sebelum tu kita tahu, kena tahu apakah itu isotop. Jadi isotop adalah unsur yang mempunyai bilangan proton yang sama. Nampak? Bilangan proton yang sama tetapi bilangan neutronnya berbeza. So cari yang mana sama? 6, 6. So W dengan Y. Proton sama, neutron tak kisah. Beza pun tak apa. So jawapannya W dan Y. Jawapannya adalah B. So 27B. Kena ingat isotop mempunyai proton yang sama tapi neutron yang berbeza. Okay, next 28. Antara yang berikut yang manakah menunjukkan perbezaan antara logam dan bukan logam yang betul. So, yang mana betul ciri-ciri logam dengan bukan logam. Jadi logam tu sebenarnya boleh ditempa. Contoh logam kita ada besi, kita ada aluminium boleh ditempa. Bukan logam tidak boleh ditempa sebab dia rapuh. Ha, terdiri pada molekul salah, logam ni atom bukan logam molekul logam mulur mulur ni maksudnya bila kita panaskan kita boleh bentukkan dia kalau bukan logam, bukan mulur ha, dia terbalik ha, takat lebur logam tinggi, bukan logam rendah ok, 29 berikut ialah satu senarai bahan-bahan kukrom -bahan, 2 sulfat, natrium klorida plumbum 2 bromida Antara berikut yang manakah merupakan persamaan sifat-sifat tu? Okey, so kena tahu dulu yang diberikan itu apa? Ha, kena tahu dulu yang diberikan tu apa? Kuprum 2 sulfat, natrium klorida, plumbum 2 bromida. Semua ni hmm, adalah garam. Natrium klorida, plumbum 2 bromida, semua ni garam. Jadi garam ni dia boleh konduksikan elektrik dalam keadaan leburan. So takat lebur dia tinggi sebab bukan rendah tinggi sebab dia diikat oleh ikatan ionik yang kuat. So zarah-zarah dalam bahan itu tersusun jauh salah, dia tersusun rapat terdiri daripada molekul salah, ion. Kuprum sulfat, natrium klorida, pelambung bromida. So elektrolit ni boleh mengkonduksikan elektrik dalam keadaan leburan. Okey, soalan nombor 30. Antara berikut yang manakah contoh perubahan fizikal? tengok, sebutir ubat gegat menjadi semakin kecil saiznya selepas beberapa hari. Okey, betul. Sebatang paku besi berkarat apabila terdapat air dan udara. Ini adalah perubahan kimia. Bila besi berkarat, tak kisahlah paku besi, pagar besi, uh, rem besi, semua yang berkarat tu berlakunya perubahan kimia. Okey, C tumbuhan menjalankan fotosintesis pada waktu siang. Ini pun kimia. Sebab tumbuhan dia akan serap karbon dioksida bila ada air, ada matahari, melakukan fotosintesis dia hasilkan oksigen dengan glukos. So oh. ni proses kimia. Tindak balas alkali dan asid menghasilkan garam. Ini pun kimia. Yang alkali cuma perubahan fizikal adalah A. Ubat gegat ni menjadi semakin kecil saiznya selepas beberapa hari. Okey. Okey, next soalan nombor 31. Rajah 14 menunjukkan amonium klorida ditambah ke dalam air suling dan dikacau. Suhu air direkodkan. Ramalkan apa yang berlaku kepada suhu air itu. So, soalan nombor 31 ni tentang endotermik dan exotermik. So, kita belajar tentang haba bila proses eksotermik di mana haba dibebaskan ke persekitaran tindak balas tu suhu dia makin panas Itu ha, tu adalah eksotermik contohnya contohnya bila kita tindak balas asid dengan air tindak balas asid dengan logam atau ha, contohnya then kita ada endotermik di mana dia menyerap haba daripada persekitaran bila dia serap haba dan uh, persekitaran tu jadi makin sejuk. Contoh, kita ada dalam kes ni lah, amonium klorida dia tambah ke air. Jadi apa yang jadi uh, amonium klorida tu dia akan serap haba air tu. So suhu air tu akan menurun. Ini adalah proses endotermik. So nombor 31 jawapannya adalah B. Okay. Kalau suhu air meningkat itu adalah exotermik. Tiada perubahan kat suhu air tu, tu menipu. Ha, kalau Setiap tindak balas tu, dia akan berlaku endo ataupun exo Kecuali tiada tindak balas kimia berlaku Tindak balas kimia, dia akan melakukan exo ataupun endotermi Suhu air meningkat dan kemudiannya berkurang ha, Bukan, sebab suhu ni, bila proses ni kita rekodkan immediately ha, Kita rekod terus ha, Sebab tu akan berlakunya, kita akan nampak peningkatan ataupun penurunan Dia takkan akan meningkat, lepas tu menurun sebab selalunya dia akan lakukan dalam bekas polistrina untuk mengekalkan haba di dalam cawan tersebut. Okey, 32. Antara kaedah berikut yang manakah paling sesuai digunakan untuk memisahkan alkohol daripada campuran alkohol dan air. Okey, bila contoh alkohol dengan air itu bercampur, cara nak pisahkan yang paling senang adalah penyulingan. Penyulingan ni di mana dalam makmal kita panaskan kita punya larutan tu maka uh, suhu yang lebih rendah alkohol dia akan uh, tersejat dan akan dapat dikumpulkan sebab air akan didih pada suhu 100 alkohol selalu dalam suhu 70 ataupun 60 tengok jenis alkohol okey nombor 33 berikut ialah senarai beberapa logam kita ada kuprum natrium zink dengan magnesium susun logam-logam tersebut mengikut tertib menaik dalam siri kereaktifan logam Okey, senangnya kalau korang nak hafal. Kalau nak kahwin, mesti ada zakat fitrah supaya perkahwinan cukup agama. So, paling tinggi ialah kalium. Uh, lepas tu, natrium. Nak kahwin. Okey. Kalau nak kahwin, mesti. Kal, lepas tu, kalsium. Mesti. Lepas tu, magnesium. Ada zakat fitrah supaya perkahwinan cukup agama. So yang paling aktif kat sini adalah natrium, lepas tu magnesium, lepas tu zinc, lepas tu kuprum. Dalam tetik menaik kena susun paling kurang reaktif. So kita ada P -R, P, R, S, Q. P, R, S, Q. P, R, S, Q jawapannya adalah D. Nombor 33 jawapannya adalah D. Okey, 34. Raja 15 menunjukkan sesunan radar bagi mengkaji elektrolisis pelamam 2 bromida. So, seperti soalan yang kita buat kat depan, pelamam 2 bromida ni, dia elektrolit. So, dia dalam keadaan leboran, dia boleh kondaksikan elektrik. Sebab dia ada ion yang bergerak bebas. Jadi, apakah yang terhasil di anode? Ha, anode positif ke negatif? Positif, dia dah label lah. Anode. Negatif, katon. so, tengok apa jadi dekat anode. So, apa yang terjadi dekat anode? uh, anod dia akan menarik P. kita ada pelambam dua bromida PB2 plus BR minus so di anod dia akan uh, menarik charge negatif dia akan tarik bromida so yang terjadi di anod ialah gas bromin dihasilkan ha, uh, dia akan tarik gas bromin oksigen dengan hidrogen ni tak ada kena mengena lah sebab apa sebab mana kata bila dalam keadaan leburan ni dia tak ada aqueous bila dalam keadaan aqueous ni ada air ada H plus ada OH minus dalam keadaan leburan cuma ada Pb pelambung du, pelambun dua pelambung dua bromida ni akan jadi Pb2 plus dengan Br minus Br minus jadi apa yang berlaku Br2 minus apa yang berlaku dekat anode ni sebab dia positif, dia akan tarik charge negatif. Ha, kat ketod, dia akan tarik charge positif. So, kena ingat macam tu. So, gas bromine dikumpulkan di anode. Ok, 35. Uh, Amin ingin menyadur sebatang sudu besi dengan perak. Raja 16 menunjukkan susunan radas yang digunakan oleh Amin. Ok, dia cuba nak sadur. <laughs> di mana sudu besi ni nak sadur dengan argentum. So, kita ada argentum iaitu kita ada silver. Okay, so apa yang uh, Apakah elektrolit X So X So dalam kes sadu menyadu ni uh, Kalau kita nak sadu guna kepingan argentum Elektrolit X ataupun larutan X ni Elektrolitnya mestilah ada unsur argentum Tak kisahlah argentum klorida ke Argentum sulfat ke Argentum nitrat ke Mesti ada unsur argentum So kalau kita pergi kepada jawapannya So jawapannya ialah argentum nitrat mesti ada unsur argentum. So, kalau tiba-tiba awak nak sado argentum tapi awak pakai elektrolit ferum, tak boleh lah sebab ion dia berbeza. Ha, dia kena ada ion yang sama. Argentum kena ada argentum nitrat ataupun sulfat ataupun klorida. Okay, next soalan 36. Rajah 17 menunjukkan susunan radas bagi menghasilkan arus elektrik. So, kita nak aris hasilkan arus elektrik, kuprum dengan logam X, lautan X sulfat. Okey, tengok dalam kes ni larutan X sulfat. Didapati mentol tidak menyala. Apakah X? Okey, apakah X yang menyebabkan mentol tidak menyala? Okey, tengok betul-betul. Kita ada zinc, plumbum, kuprum dengan magnesium. So, yang menyebabkan mentol tidak menyala ni, bila kita punya elektrolit, elektrod kita ni, dia tidak mempunyai potensial. So, perbezaan kita panggil perbezaan voltan. Ha. Kalau kuprum sebelah kiri sebelah kanan pun pakai kuprum, masa yang tiada perbezaan voltan dalam siri elektrokimia tu tak ada perbezaan voltan maka arus tidak akan mengalir. Arus akan mengalir jika kita pakai kuprum dengan logam lain yang lebih reaktif. Contohnya kuprum dengan zinc, kuprum dengan magnesium maka arus boleh mengalir. So Apakah X? X ialah kuprum. Sebab itulah mentol tak menyala. Kita panggil ni sel kimia. Perlu mempunyai perbezaan voltan. Okey, soalan nombor 37 ni menarik tentang radioaktif. So, best ya. Radioaktif ni paling senang lah. So, sinaran ni terbahagi kepada tiga. So, sinaran radioaktif ni kita ada sinaran, sinaran kita ada beta dan juga kita ada gamma. So, simple je. So, dia kata Uh, antara berikut yang manakah benar tentang sinaran berlebar X? So, kita nak tahu X tu apa? So, X tu apa sebenarnya? Ha, alpha ke, beta ke, gamma? So, dalam bab radioaktif ni, sebab bab dia pun tak adalah susah mana. So, saya nak kalau boleh awak hafal lah betul-betul mana satu alpha, mana satu beta, mana satu gamma. So, cara nak alpha dia mudah sahaja tak susah so first sekali kena ingat dia punya charge alpha alpha bercharge positif beta negatif gamma neutral so yang lalu kat tengah-tengah Y ni dia adalah gamma ha, dia neutral sentiasa neutral so sekarang alpha alpha positif positif tertarik kepada negatif so alpha ialah Z jangan tersalah Ha, soalan ni sebenarnya nak trick korang X ni nampak tertarik kepada positif, korang ingat alpha. Positif dengan positif mana boleh tertarik? X ialah negatif. Dia adalah beta sebab tu dia tertarik kepada plat positif. Z ni barulah alpha sebab tu dia tertarik kepada plat negatif. So, bila bercerita tentang X ni iaitu beta. Beta. Adakah beta mempunyai terdiri daripada zarah bercas positif? Salah. Beta dia cas negatif. Zarah berkelajuan rendah, dia kelajuan dia tinggi mempunyai kuasa penembusan yang tinggi, betul. So, beta mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Sebab alfa hanya boleh tembus kertas putih saja. Beta, dia boleh tembus uh, tin aluminium. Ha, tin aluminium kalau tak silap saya. Aluminium. Aluminium. Mungkin. Sekejap ya, saya semak aluminium. Okey. Dia dapat dihalang oleh uh, 7 mm aluminium dia boleh tembus uh, dia boleh dihalang oleh aluminium. Maksudnya kertas boleh aluminium pun boleh tembus sikit. Uh, so untuk dalam beta. Paling kuat kat sini gamma lah. Gamma boleh tembus semua. Kecuali dia tak boleh tembus pelambam dan juga dinding konkrit. So kalau kita nak bandingkan beta ni dengan alpha ni. Beta mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Okay, next 38 menunjukkan satu proses penghasilan tenaga nuklear. So, macam mana tenaga nuklear ni dihasilkan? Ha, mostly tenaga nuklear ni dia banyak dekat matahari lah. So, berlakunya proses fission dengan proses fusion. So, kat sini berlakunya pereputan radioaktif yang mereput secara spontan sebab itulah berlakunya tenaga nuklear. Jadi, apakah unsur P dan Q? apakah unsur P dan Q? Siapa yang meletup ni sebenarnya? So, untuk soalan nombor 38, P tu adalah hidrogen 2, Q tu adalah hidrogen 3. Uh, sebab kena tengok dekat situ, ada dua molekul dengan ada tiga molekul. Sebab mostly yang meletup ni adalah hidrogen. Berlakunya fission dengan fusion ni tentang hidrogen. So, pelanggaran hidrogen ni lah yang membentuk tenaga nuklear. Okay, dia tak melibatkan gas lain. So, mostly dia berlaku dekat matahari lah. Dekat logi tenaga nuklear pun sama. Okay, sikit je lagi. 39 Raja 20 menunjukkan kegunaan sinaran dalam perubatan. So, nampak tak orang ni buat apa? Dia buat MRI di mana mesin rawatan radioterapi. So, kat sini dia akan scan-scan badannya Sinar yang manakah sesuai digunakan So, yang paling sesuai digunakan Ialah sinaran Yang mana satu? Sinaran gamma So, sinaran gamma sesuai digunakan Untuk uh, dalam perubatan Okay, sebab kuasa penembusan dia pun tinggi Dia boleh bunuh sel-sel kanser dalam tubuh manusia Kalau nak pakai alfa Alfa ni... Kertas pun tak boleh tembus Macam mana nak tembus manusia kan ha, So kena pakai gamma So berbaki 10 saja soalan Soalan 40 Antara yang berikut yang manakah sifat imej yang dibentuk oleh Kanta cekung ha, Kanta cekung, kanta cembung Kena bezakan. So dalam bab penglihatan ni Okay dalam bab ni kita dikaitkan dengan rabun jauh dengan rabun dekat ha, Rabun jauh tak boleh nampak objek jauh Rabun dekat tak boleh nampak objek dekat untuk rabun jauh ni, apa yang terjadi? Image tu terbentuk di hadapan retina. Sebab tu dia ternampak objek tu jauh. No. Ha, dia tak boleh nampak objek jauh. Ha. Kalau rabun dekat ni, dia tak boleh nampak objek dekat sebab apa? Image terbentuk di belakang retina. Ha. Sepatutnya image kena bentuk dekat retina. Barulah boleh hasilkan impuls. Impuls. Boleh hasilkan impuls dan boleh hantar kepada otak. Jadi kat sini kanta ni ada dua. So kita ada kanta cekung dengan kanta cembung. bentuk-bentuk ha, kanta ni kau orang boleh tengok dekat sini lah dekat uh, gambar raja ni. Kalau macam gini, ini ialah kanta cembung. Ini kanta cekung. Okey, mudah je. So untuk kanta cembung ni untuk rabun dekat. Ha, tu untuk kanta cembung. Kalau kanta cekung untuk rabun jauh. So dalam kes ni kanta cekung. Yang bentuk C tu. Yang bentuk C, C. Ha, tu adalah kanta cekung. So jadi dia punya ciri-ciri dia ialah imej maya tegak dan lebih kecil daripada objek. So dia adalah maya tegak dan lebih kecil. So jawapannya adalah C. 40C. Okay next 41 k 41 ni menunjukkan satu rajah sinar. So, yang digunakan mengaplikasikan prinsip seperti yang ditunjukkan dalam rajah ini. So, kat sini apa yang terjadi, imejnya terbentuk di antara F dengan 2F. So, kat sini imej dia pun makin kecil. So, agak-agaknya yang mana satu, A ke B ke C ke D. So, untuk soalan 41 ni, jawapannya D. Dia adalah aplikasi dia contohnya adalah kamera. So, is a camera. So cara nak ingat mudah je. Awak ing, awak tengok dia punya image ni terbentuk kat mana. Antara F dengan 2F kalau image dia terbentuk di tengah-tengah ni dia adalah untuk camera. So kalau image terbentuk dekat 2F dia adalah mesin fotostat. Ha, size image dia sama. Ha, kalau dekat 2F. Kalau image tu Uh, dia tak terbentuk Dia tak ada bersilang macam ini Dia mendata je dia, dia adalah lampu sorot uh, Spotlight, kita panggil spotlight uh, Kan kalau spotlight kan Dia tak ada image yang uh, Terbentuk Dan kalau image tu uh, Makin besar kat sini kan Apa yang jadi Dia tak cross, dia makin lama makin besar Makin besar, so itu adalah Kanta pembesar So, simple je Okay, next sifat-sifat cahaya yang manakah menyebabkan pembentukan pelangi. So, pelangi ini terbentuk apabila berlakunya pembiasan dan pantulan cahaya. Kalau penyerakan dan pantulan cahaya ni kalau korang tengok masa waktu tengah hari langit kebiru-biruan, waktu dana maghrib dana malam langit kemerah-merahan. Itu sebab penyerakan cahaya. Pada waktu petang kan dah banyak sangat habuk di udara menyebabkan langit kemerah-merahan. Okey. Okey, next soalan 43. Raja 22 menunjukkan satu kamera lubang jarum. Okey, ini aplikasi ni dalam bab penglihatan ni famous juga soalan je. Cara yang manakah boleh digunakan untuk mendapatkan imej yang lebih besar? Jadi, untuk mendapatkan imej yang lebih besar adalah kita perlu melakukan kurangkan jarak antara objek dengan lubang jarum. Okay, lubang jarum kat sini kan. Ha, uh, dekatkanlah. Nanti imej yang terbentuk ni lagi besar. Kalau tambahkan jarak, dia makin kecil. Imej yang terbentuk. Kalau kurangkan jarak antara skrin dengan lubang jarum. Reduce the distance between the screen and pinhole. Uh, dia tak ada efek. Uh, mengurangkan kotak. Menggunakan kotak yang lebih kecil pun tak ada efek. Okay, next. Soalan famous juga tentang uh, pertindihan warna. So, kita ada biru, merah, hijau dia merupakan warna-warna premier. Ha, premier. Biru campur hijau. Kita akan dapat warna cyan. Biru hijau dapat warna cyan. Merah hijau dapat warna kuning. Merah biru dapat warna magenta. Dekat tengah-tengah ni warna putih. Okey, kena ingat. Simple je. Okey, soalan 45 rajah 24 menunjukkan cahaya putih dipancarkan melalui penuras warna kuning dan magenta. So, kita ada cahaya putih. So, lepas tu ada penuras kuning. Lepas tu magenta kat skrin putih. Okey, ini tentang pertindihan warna ni. Apakah warna cahaya yang kelihatan pada skrin putih? So, first sekali kita kena tahu. Cahaya yang lalu dekat penuras warna premier akan membenarkan warna premier sahaja. Kalau dia lalu dekat warna sekunder dia akan membenarkan warna sekunder tu dan gabungan warna sekunder tu. Contoh, first kali cahaya lalu dekat warna kuning. Kuning, kuning ialah gabungan merah dengan hijau. So yang boleh keluar ialah cahaya warna kuning, merah dan hijau. So next, magenta. Magenta ni hanya membenarkan warna magenta dan merah dan juga biru gabungan dia. So, kat sini kita ada magenta, merah, biru. Apa yang bertindih dengan sini? Sini boleh keluar kuning, merah, hijau. So, yang bertindih kat sini adalah warna merah. Kat sini ada merah, kat sini pun ada merah. So, skrin putih ni akan terbentuknya cahaya berwarna merah. Jawapannya D. Ha, confident D. Betul. Jawapannya memang D. Cahaya warna merah. So, hingga kat sini, cikgu saya. Saya nak awak faham. Tengok dia punya penuras warna. Kalau penuras warna dia sekunder, dia membenarkan warna dia dan warna gabungan dia. Kalau penuras warna tu premier, hanya warna premier je boleh lalu. Okey, simple kan? Okey, 46. Raja 25 menunjukkan susunan atom dalam loyang. So, kalau kita tengok kat sini, ini dalam bab alloy ni. Alloy dihasilkan untuk menghasilkan sesuatu yang lebih keras, lebih cantik. So, apakah yang diwakili oleh X dan Y? X dan Y. So, dia cakap susunan atom dalam loyang. Ha, loyang ni pun sejenis alloy. So, awak kena tahulah loyang ni dia gabungan apa dengan apa. Ha. So, loyang ni dia adalah gabungan. Okay, dia adalah gabungan. Kuprum dan juga zinc. Ha. So, dia adalah 20% kuprum, 80% zinc. So yang ada dua sahaja ni dia adalah Kuprum eh, Yang dua sahaja ni adalah Zinc Yang paling banyak ni 80% adalah Kuprum So kita ada Kuprum X ialah Kuprum Y adalah Zinc So jawapannya A untuk 46% Okay, next. Dalam penghasilan asid sulfurik melalui proses sentuh. So, ingat proses sentuh hasilkan asid sulfurik kalau kita ada proses haba untuk hasilkan amonia. So, proses sentuh asid sulfuric, satu mangkin telah digunakan, apakah mangkin tersebut? So, dalam proses sulfuric, mangkin yang digunakan ialah vanadium 5 oksida. So, apa tu jo jawapannya C. Kalau proses haba, mangkin yang digunakan, kalau tak silap saya, sebut besi ataupun nikel. Ha, tu awak kena double check lah. Untuk proses yang hasilkan amonia tu. Rasanya sebut besi. Okey, dalam kes ni, vanadium 5 oksida. 48. Apakah nisbah gas nitrogen dan gas hidrogen yang diperlukan dalam proses pembentukan amonia? Okey, baru cakap. Okey, pembentukan amonia ni namanya proses Haber. Haber proses. So, jadi ratio yang diperlukan ialah So, amonia kan NH3. So, ratio yang dibenarkan ialah A. Kita perlu 1 gas hidrogen, satu gas nitrogen, tiga gas hidrogen, tiga gas hidrogen. okey So, jawapan 48 ialah A, 49 antara gas berikut yang manakah penyumbang paling banyak kepada pemanasan global. So, yang paling banyak menyumbang kepada pemanasan global ialah karbon dioksida. okey bila terlalu banyak karbon dioksida ni, jadi cahaya tu tidak mampu untuk dibebaskan ke angkasa lepas dia akan terpantul balik bila dia terpantul balik dia akan menghasilkan haba yang tinggi jadilah pemanasan global dan yang terakhir antara berikut yang manakah kesan pencemaran pelambam kepada kesihatan manusia jadi pelambam ni boleh menyebabkan mutasi dan kecacatan betul ke salah mutasi dan kecacatan tu dia more kepada bahan toksik So, plumbum ni yang selalu kita diwar-warkan, janganlah menggunakan kerendaan yang berplumbum. Sekarang semua dah guna petrol, Kalau so, dulu ada lagi menggunakan plumbum. Dia boleh meracuni otak. So, yang paling tepat ialah plumbum ni boleh meracuni otak dan membunuh kita. So, elakkanlah menggunakan kerendaan berplumbum. Ok, itu sahaja. Ok, itu sahaja untuk ulang kaji kita. Untuk teka tempat, kita buat ulang kaji soalan objektif. So bagi mereka semua jangan lupa like, komen dan subscribe dan ulang kaji. So saya kalau ramai yang like, ramai yang komen, ramai yang subscribe, ramai yang tulis cakap nak belajar lagi, saya akan terangkan lagi uh, untuk set-set yang seterusnya di mana banyak set tentang objektif ni mengajar kita ilmu tentang setiap bab tu kita kena tahu kenapa jawapan ini betul, kenapa jawapan ini salah. Then saya juga akan try buat untuk soalan kertas 2. Okey, jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye.